Okay. Satu, dua, tiga. Kejap. Mana ni? Okay. Bulan sabit ada lampu. Ada lampu. Bulan sabit ada lampu. Betul ke salah? Salah. Lagi sekali. Okay. Satu, dua, tiga. Bulan sabit tiang lampu. Itu huruf D. Huruf apa? D. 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 Lagi sekali. Okey. Ya, ya, ya. Okey, lagi sekali. Satu, dua, tiga. Bulan sabit tiang lampu. Itu huruf D. Okey, next. Seterusnya, tolak tepi bulan sabit. Itu huruf I. Saya ingat pula bulan sabit cikgu ni. Sekejap, sekejap. Sekejap. Okey. Sedia? Satu, dua, tiga. Tolak tepi bulan sabit. Tak cantik, tak cantik, tak cantik. Okey, lagi sekali. Tolak tepi bulan sabit. Itu huruf I. Kami nak usap TV kak. Hah? Hah? Bulat tepi tengok bawah. Bukanlah. Tongkat atuk tolak tepi. Itu huruf F. Pandai. Lagi sekali macam mana? Tongkat atuk tolak tepi. Itu huruf F. Okay, daripada dim. Satu, dua, tiga. Bulan tiang lampu. Itu huruf tolak tepi bulan sabit. Itu huruf F. Salah, sorry. F. E. Okay, okay, okay. Yeah, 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 sorry. Minta maaf, salah. Cikgu salah, cikgu salah. Okay. Awak cakap seorang? Mana ada? Tak ada lah. Merepek. Okey. Lagi sekali. Satu, dua, tiga. Tolak tepi bulan sabit. Itu huruf I. Okey. Yang ni. Tongkat atuk. Tolak tepi. Itu huruf F. F. Pandai. Pukul tangan. Ya Allah, tangan tinggal di rumah. Tepuk tangan.